Assalamualaikum guys, welcome back to another my video. Dan hari ni dah lama aku dah tak buat video sebab sorry, sebab aku tak boleh pegang phone. Aku tunggu SAS Pro habis ni dulu, BPSR, test PSR. Dan hari ni aku akan unboxing microphone Bluetooth. Boleh? Boleh. Dan hari ni kita ada, macam kata tadi, ini kotak dia. This is a box, and the box inside here got, kita ada this. What? What the? You have to give. Ini baru betul. Hari pertama kita tengok, kita ada charging wire. Charging wire. Dan kita ada Bluetooth wire. Rasanya Bluetooth wire sebab kat sini je bulat. Dan bulat itu boleh cucuk di telefon macam ni. Kita cucuk telefon di sini ya. Ini ada bulat sini. Ini bulat macam tu. Ini ada lubang bulat ni. Lubang bulat korang boleh cucuk je phone ni. Dan kita ada apa ni? Warranty. Kertas warranty. Oh, di sini kita juga mempunyai manual ya. Manual rupa je ni. Mari kita tengok yang apa tab. Di sini. Di sini kata photograph. Tak ada muka surat. Legend. Which USB cable lah. Dia ada tulis kat sini USB cable dan juga Bluetooth cable, audio ataupun recording cable. Dan kat sini dia tunjukkan korang punya ni. Dan mari kita tengok di belakang. Oh, dia ada warranty card. Warranty card sini. Dan banyak agak dah. Malas nak baca. Yep guys. Dan aku beli rose. Golden rose. Sebab aku tengok je bersinar. Lagi cantik pada golden. Dan okay, kita ada Trumble bass. Bass. Kalau nampak jelas. Nampak jelas tak? Bas. Volume. Music. Oh, di sini. Echo. Dan di sini lock on. Di sini aku tak tahu apa gunanya. Jadi kita try on. Hello. 1, 2, 3. Testing. Gemar ya. Kita try tutup. Hello. Rasa macam tak ada perubahan. Bas pula. Hello.
ada. Kita cuba Iko. Hello, hello. Iko jangan nutup gemer ya. Gemer ya. Dan kita try music. Music, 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 music. Untuk tutup lagu. Kalau lagu tu malas nak dengar, lagu tu malas nak ambil phone nak tukar, kita tekan music. Kita try volume pula ya. Volume, volume. Eh silap. Kita try volume. Volume, volume. Wow, matikan suara orang. Hebat. Dan mari pula kita cuba membuka lagu Bluetooth ya. Bluetooth, Bluetooth. Take your food. Nick Foss. Ya, mari kita support on ni. Lupa aku buat video. Kita buka lagu. Oh lupa Bluetooth tak buka lagi. Mana kita? Oh ya ni. Guys, kalau nak, kalau korang ada mikrofon Q7. Kalau korang tak tahu punya mana satu, korang tengok kat sini. Korang tengok saja kat sini. Dia tulis mic. Apa benda tu, maknanya dia punya kod nama Bluetooth dia. Dan mari kita mari kita cuba Q7 ST ni apa dia ni. Teman je dah Bluetooth. Mari kita buka lagu. Are you riding? Say you never ever leave from beside me. 'Cause
Assalamualaikum. Bye-bye.